hospital ni po. Okay, assalamualaikum. Jumpa lagi dalam video Maya hari ni. Masih lagi dekat Ipoh, malam pertama kat Perak, Bandaraya Ipoh. Ye, tahu kain-kain ya. Saya lagi nak keluar, nak ambil phone, nak letak dekat dada. Kita nak buat macam POV naik motor. Kita nak round satu pekan Ipoh lah. Okay, kita tengok video ni. Lepas tu, jangan lupa like, subscribe. Bau seronok. Betul tak? Okey, hari kita tengok macam mana pekan Ipoh malam. Dia kata sunyi pekan Ipoh. Betul ke pekan Ipoh sunyi malam? Kita pergi around tengok. Okey, tengok video sekali. Pintu dia dah siap lah. Smart lock door. Okay, ada kat bawah. Kita pakai kain pelikat je round malam ni. Dah pakai necknya strap untuk Asian cam dengan phone boleh pakai kat ni kak. Okay, lepas tu kita tak agak motor saya jadi transfer malam ni. Ada sweater. Okay, tak ada ni lu. Okay. Kita ambil helmet saya. Helmet ni. Okay, homie. Hostel, kita keluar saya. Okay, helmet, okay. Untuk keselamatan. Okay, helmet dah siap semua. Kita tuh phone. Okay, alright. Kita akan ni untuk phone sekali lagi. Boleh tengok. Okay, saat. Unlock. Sebab parking kat luar. Dah ni dulu. Okay. Panas enjin set. Bagi dia pantau panas je. Duduk pasal sekitar ni ada kedai apa ni? Kedai nasi ayam. Ayam garam. Haa, famous ni ayam garam. On Keng Lim. Ada kedai hardware. Di sini ada sinaran lilin. Rasa macam kedai jual apa? Kedai mas. Ada kedai-kedai gadget banyak kat dekat ni. Belakang sana dengan area sini banyak kedai gadget. Tapi tak apa. Okay, kita nak start ride lah. Minyak enjin dah panas. Kita start ride. Okay, jom. Kita nak pasang dekat apa nama, neckband jap. Handphone. Okay. Okay, kita jalan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita keluar jalan ni. Sebab phone ada satu ya malam ni. Kita pakai kamera, kita pusing-pusing ya. Habiskan masam dalam 20-25 minit. Okay, kita jalan. Oh, ada UTC kat depan ni, UTC, bangunan UTC. Bangunan UTC kat sini. Ni parking apa-apa. Bau-bau ni main dengan Zul tak lalu sini ke. Ni UTC sebelah ni dah kira. Okay, kita akan jalan je lah. Kita pusing-pusing. Mana boleh pusing, kita pusing.
Sosok jalan kat ikut malam-malam. Ride kat ikut malam. Dia banyak one way lah. Dia jadi macam Penang. Dia nak duduk belah kiri kanan. Mana dia banyak. Ada one way, ada yang two way. Okay, kita nak jalan lah mana-mana boleh ni. Okay, kita gerak. Okay, sebelah kiri kanan ada KFC, ada Pizza Hut. Oh, wasan dengan air ni. Okay, depan ni ada apa? Shopee Compact, the store. The store belah sini. Jalan-jalan ronda ya malam ni, ambil angin sebelum nak tidur. Nanti dah susah nak tidur lah. Jika bateri pun sikit lah, agak boleh balik area jalan tu sudah. Jangan tak boleh balik lah. Okay, dah pusing. Jalan-jalan ni pun bersama Maya. Jalan Ipoh waktu malam bersama Maya. Okey. Pusing. Jalan-jalan je tengok. Tengok signboard lagi. Macam mana signboard so hobi. Masa signboard ni kena pasang balik kan. Okey. Jom lah. Oh, lepas ni kat hospital lah buat ni. Belah kanan tu jadi kita masuk belah kanan. Kita masuk belah kiri. Okey, ha ni hospital. Hospital Ipoh. Hospital Ipoh. Baik tuan, kita lipur kat depan. Kita lipur. Okey, tu hospital lipur. Kat atas, hospital lipur. Okey. Sekolah Anderson ni pula, kiri ni. Bangunan-bangunan lama ni. Dia shock. Ipoh dia macam Penang sikit lah kot. Bangunan-bangunan ni semua bangunan hal lama. Bangunan-bangunan apa? Dia jauh bawa mic ni semua. Ha, ni tak tahu bangunan apa. One way. Hospital. Hospital. Bangunan hospital juga. Okay. Masjid dekat hospital. Cantik lah masjid.